满屋子都是积水，民众忙着清理。马来西亚森本兰州暴雨侵袭，造成芙蓉及波德森多个地区严重淹水。Pukul 7 lebih, 7.30 macam ni lah. Masa ni lah. Dia terus masuk. Air terus masuk. Tak boleh nak angkat barang pun tak sempat. Jadi kali ini melibatkan lebih kurang dalam 40 keluarga. Pakaian, rabun, barang elektrikal, fridge, TV, mesin basuh. Itu yang teruk lah.慈济志工看灾时，大雨还在下，但依旧紧急发放，帮助53户灾民解决燃眉之急。Saya bagi pihak kampung, bagi ketua kampung ini, mengucapkan jutaan terima kasih kepada perempuan semua, pihak kecil semua, kerana sudi mengulurkan bantuan untuk meringankan beban yang dialami oleh penduduk kampung ini lah. Sehati semangat. Ya kita. Sebab awak 2-3 hari saya tengok awak datang sini kan, memang terharu. Terima kasihlah dengan awak punya charity ambil berat tentang kami mangsa banjir lah kan di kampung ni.志工关怀灾民的同时，也推小钱行大善，在每个村民心中都播下善的种子。大爱新闻萧耀祖马来西亚报道。